Balik aja ya. Balik ke pagi ke pagi. Untuk berpuyut sama pengen aku. Belum datang. JP Mesa. Exam, JP Mesa. Yeay. Baka depol. Jain lagi je pastor. Jika ni, oi, jekayu no dalam. Mana kata? Angat itu jekayu lah, mangan jekayu no dalam. Jarak ni jingjing tak kuat dolan na. Buya M to. Ni, ito ay video. Ana itatag ang. Saan mo talaga? Yes, baby. Kuyin ko rega. Mana lagi yung kadakilan si Subo? Jingjing nagdakil Subo na.
Oh.